brown skin girl. Aku cari dia tu. Dia cari pedo aja sih kau ilah sini. Wah, wah lu ni bebas aku yo. Lu ni fami. Wah, sama nyobu sih gua. Mayo, mayo. Wah, ufas. Wah, mupa pop je. Ah, muda muda. Ah, ni ayah. Kau tak ada lagi. Wah, gua lu ni niu. Emi monio. Wah, wah ni mila ini tak ada. Ah, ah, ah. Untuk segi ya. Ni lu siapa ni? Ya jadi. Emi. Ah, ayo jangan besok, jangan besok, jangan besok.